Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini webinar pertama untuk yang asas. CPO Trading Guide to Beginner dibentangkan atau disediakan oleh saya, Mat Farizul ataupun Abah Furqan, merupakan seorang FBR di RSB Investment Bank USD Taipan. Encik Fuad, sebelum ni ada pengalaman ke ataupun memang zero ke macam mana? Mungkin 1% je lah. Satu perasaan je lah. Pengalaman trading apa je sebelum ni? Pernah trade forex ke saham ke? Tak ada, tak pernah. Tak ada, tak pernah eh? Tengok. Okay, tak apa. Okay. Hari ni ini antara yang kita cover ini. So, pasal CPO. Dan sedikit pasal technical analysis lah. Okay. Nah, cara buka account pun tak penting sebab Cik Fuad pun dah buka account. So pasaran hadapan komoditi ataupun FCPO. CPO ni jaga hadapan minyak sawit mentah. Maksud FCPO adalah Futures Crude Palm Oil. Ini dah lama dekat Bursa Malaysia Derivative. Merupakan tanda aras harga global bagi pasaran minyak sawit mentah sejak Oktober 1980. Dah lama, lebih 30 tahun. Okay. Dia merupakan titik rujuk bagi pemain pasaran industri minyak, makan dan lemak. Perjanjian jual beli kontrak dia standard yang ditetapkan oleh Bursa Malaysia. Dia tak ada macam standard dia. Kalau contohnya satu lot ataupun satu kontrak tu dia telah ditetapkan sebanyak 25 tan, maknanya itulah dia. Tak ada lah macam nak setengah lot ke 1/10 lot ke, tak boleh. Okay. Sama satu lot gitulah. Satu lot tu dia kira minimum lah. Satu lot tu ataupun satu kontrak. Okay, ni gambar rajah. Crude palm oil. Sama minyak sawit mentah. Tahu yang nanti nak didagangkan, lebih kurang, ya inilah dia. Sebenarnya. Okay. Lepas tu, analogi pasaran hadapan dia, kita buat analogi, kalau orang yang tanam sawit, ataupun peladang, dia ada sawit ataupun even FGV ke IOI Corp ke, dia orang ada sawit. Biasanya dia nak supply kepada pembuat minyak masak ataupun kita panggil refineries oil. Okay. Refineries oil ni yang untuk buat minyak. Taklah. So dia orang boleh deal antara sesama dia orang di belakang. Contohnya pedagang pembuat minyak masak, kau nak tak aku supply sawit kat kau. Okay, nah, so dia orang deal lah je. Cuma kadang-kadang dia orang tak jumpa ataupun mungkin tak cukup dari segi demand ataupun mungkin tak cukup dari segi supply. So dia orang boleh buat pertukaran ni di Bursa Malaysia lah, di exchange lah. Sebab kat Bursa Malaysia sentiasa ada volume, ada liquid benda ni untuk dijadikan tempat pertukaran juga. Okay, so orang yang macam kita ni buat urus niaga sebab kita nakkan perbezaan mata, bukan bermain dengan fizikal untuk membuat keuntungan daripada perbezaan mata tu lah. Sebagai contoh, pelabur satu call FBR dia ataupun di link desk dia mungkin dekat RSB, yang pelabur dua ni nak buat jualan call dia punya ni mungkin dekat Maybank ke dekat CIMB ke, dan proses matching order itu berlaku di Bursa Malaysia. Satu buy, satu sell. Macam itulah. So, dia akan match. Macam itulah. So, ini dululah traditional. Kita kena call and everything. Sekarang semua online je. Platform. So, dia lagi laju, lagi cepat, lagi murah lah. Okay. Lepas tu, antara kelebihan futures market ni ataupun CPO ni, yang best dia fokus kepada satu produk je. CPO je. Palm oil. Okay. Dan tak ada masalah macam kalau saham dia ada lebih daripada 1,000 counter. So, kita nak kena spot pula yang mana satu nak jalan esok ni. Kita nak trade yang mana satu. Nanti conflict of interest, kacau dan sebagainya kan. Jadi macam tiap hari nak buat kerja sekolah, yang maknanya nak cari apa saham yang potensi esok yang kita perlu dagangkan. Yang macam CPO tak payah. Kita just macam kita tahu memang satu tu je. CPO, kita nak trade. Kita nak tahu dia punya perangai dia, dia punya PL dia apa semua. Satu tu je yang kita kena ni. Macam dan cakap cinta hati lah. Ada satu lah. Kita jaga yang tu je. Kita tak payah nak jaga 2, 3, 4 benda ataupun lebih kan. Dia fokus sikit. So yang kedua, dia mempunyai
apa kelebihan dari segi market dua hala. Market dua hala bermaksud kita boleh buy dulu, kita boleh sell dulu, tak ada masalah. So tak ada alasan kalau kata macam saham, kita nak market selalunya naik. Bila naik, kita boleh buat duit lah. Market trend up. Market jatuh biasanya susah, orang rugi dan sebagainya. Kita memang saham sekarang dah ada IDSS, maknanya boleh short sell. Tapi benda tu jangka masa day trade saja. So saya tak significant macam komoditi ni. Komoditi ni all the time kita boleh dua hala. So dia lebih menarik kalau market tengah bearish pun kita boleh sell. So dua arah kita boleh trade lah. Dan yang ketiga, kecairan yang tinggi pada setiap masa. So as long as kita bermain dalam bulan yang ketiga, bulan yang aktif, sekejap lagi saya akan terangkan kenapa bulan tiga, dia tak ada masalah dari segi volume. Setakat kita sebagai retailer nak main 10 lot, maksimum mungkin 20 lot, 30 lot. Biasa orang main 1-2 lot je. Tapi let's say lah yang besar sikit nak main 30 lot, 50 lot pun tak ada masalah dari segi volume. So yang berbezanya kalau kata untuk macam contoh saham. Bukan saya nak condemn saham ke apa ke. Saya pun buat saham juga. Tapi saya nak nampakkan perbezaan tu kan. Contoh kalau macam saham tadi, kadang-kadang kita trade satu saham ni, oh hari ni banyak volume dia kan. Oh masuk-masuk pula banyak kan. Esok tiba-tiba volume orang nak jual dah tak ada. Orang nak beli dah tak ada. So kita nak jual pun kita terpaksa menjual pada harga yang lebih rendah sebab price dah kat bawah yang queue tu sikit-sikit dia kan. Dia jadi macam tu. Sebab kadang-kadang dia show off. Satu hari je dia macam tiba-tiba banyak volume dia. Lepas tu esoknya dah tak ada volume. Dia betul-betul. That's why saham, volume sangat penting. Kalau kita nak beli satu-satu saham, kena pastikan yang volume dia tengah banyak. Kalau volume tak banyak, nanti kita sangkut. Okay. So yang keempat, CPO menawarkan leverage yang tinggi. Dia leverage sebab satu lot ataupun satu kontrak. Macam hari ni, margin telah diturunkan daripada RM5,000 kepada RM4,000. So dengan RM4,000, kita boleh beli satu kontrak. Satu kontrak bersamaan dengan 25 tan. Kalau betul-betul kita nak beli 25 tan kontrak CPO yang fizikal, banyak lagi kita kena keluar duit. Tapi dengan 4000 ni dianggap sebagai margin, maknanya sebagai macam deposit. Dia jadi macam itu. So that's why nak untung pun senang, banyak boleh untung cepat, nak rugi pun boleh jadi banyak, boleh rugi cepat. Dia jadi macam itu. Okay, so jangan takut. CPO disahkan oleh Majlis Penasihat Syariah Suruhanjaya Security sebagai produk yang mematuhi syariah. Boleh rujuk website Security Malaysia. Ada link dia kat bawah ni, saya bagi dia. Nanti saya akan bagi slide ni juga, boleh klik lah. Nanti dia akan boleh rujuk muka surat 84 sehingga 88. Dia akan ada rujukan, ada sebab dia lah kenapa CPO ataupun futures market ni dia syariah. Okay. Antara faktor-faktor yang mempengaruhi harga CPO. Saya akan rangkumkan nombor satu dengan nombor dua ni sekali. Ekspor tanpa pengeluaran, tanpa pengeluaran. So dia lebih kepada supply and demand. Jadi apabila permintaan tinggi, CPO punya harga pun meningkat. Apabila pengeluaran tinggi, penawaran rendah, dia lebih kurang sama sebab yang supply pun banyak, yang permintaan pun lebih kurang sama. Dia punya ni balance lah. Tapi kalau kata pengeluaran ataupun production kurang, tiba-tiba demand banyak, dia akan harga akan naik lah. Begitu jugalah terbaliknya. So supply and demand tu biasalah. Yang ketiga, kenapa harga minyak sawit mentah, crude oil? Sebab benda ni sangat signifikan apabila crude oil berada di paras-paras $70-$80, 100 lebih daripada $100. Of course dia lagi signifikan untuk CPO, kaitan dia. Sebab CPO dia boleh convert kepada biodiesel. Okay. Jadi pada masa crude oil harga dia tengah mahal, orang akan optional untuk pakai biodiesel. Apabila dia pakai biodiesel, demand kepada CPO sendiri meningkat. Itulah sebab dia. Kalau kata sekarang ni crude oil paras-paras $50, $40, so tak berapa signifikan lah daripada orang nak pakai biodiesel, baik orang beli crude oil sendiri, crude oil saja terus kan.
So dia akan signifikan apabila crude oil punya harga meningkat, supaya orang akan ada opsional kepada biodiesel. Okay, yang keempat, minyak soya. Minyak soya ni dia merupakan barang yang pengganti. So kalau kita belajar ekonomi, dia akan sebut dalam bahasa Melayu dia barang yang pengganti, substitute product kepada CPO. Sebab dua-dua adalah merupakan minyak masak base dia. Jadi apabila substitute, tak ada minyak soya, orang akan beli sawit. Tak ada sawit, orang akan beli minyak soya. Dua-dua boleh gunakan untuk menggoreng. So yang mana satu murah, orang akan beli yang murah. Bila orang beli yang murah, harga dia akan meningkat sebab ada demand. Jadi harga dia lebih kurang selari. Kalau kata satu naik, biasanya satu lagi akan follow. Satu jatuh, satu lagi akan follow. Dia tak boleh bergerak kontra. So barang pengganti ni dia lebih kurang sama je. Dia punya gerakan dia. Of course ada masa-masa tertentu. Masa-masa tertentu dia tak adalah 100% dia ikut selari. Contoh masa-masa tertentu seperti tiba-tiba China ban soya, nak beli sawit je. Of course masa tu akan nampak soya akan demand dia rendah sikit. Ini lebih kepada politiknya faktor lah. Macam trade war lah apa semua tu kan. So soya akan demand dia rendah sikit, si sawit pula mungkin demand dia akan meningkat. Macam tu juga sebaliknya. Kalau kata Europe tiba-tiba nak ban CPO ataupun minyak sawit, dia kata minyak sawit tak bagus, minyak sawit boleh membahayakan kesihatan. Contohnya kan, macam dia orang buat ban lah apa semua kan. So jadi demand untuk minyak sawit akan berkurang dan orang akan pergi kepada minyak soya. Tapi kalau tanya saya personally, benda ni saya tak rasa efek sangat. Bila dah kata barang pengganti tu, dia tetap akan act as a barang pengganti ataupun substitute product. Sebab apa? Just imagine ourselves, kalau kita merupakan seorang pengusaha Texas Chicken ke, KFC ke, McDonald ke, kita ada banyak franchise, ada banyak branch yang memerlukan ayam kita tu untuk goreng. Of course nak goreng kena pakai minyak lah, tak masak lah. Jadi bagi saya sebagai pengusaha, saya tak kisah pun apa dia orang nak cakap. Yang penting yang mana murah, yang tu saya nak beli. Janji ayam saya masak. Ya, dari segi orang apa skala besarnya, pengusaha akan fikir macam ni lah. Kalau tanya personally, saya akan cakap macam tu lah. Jangan. Yang kelima, faktor cuaca. Kalau kita cakap El Nino lah, apa, cuaca terlalu panas ke, cuaca terlalu hujan ke, banjir ke, dia akan effect production. Apabila effect production, of course dia akan effect dari segi demand and supply punya balance lah. Okay. Yang keenam pula, faktor ringgit. Nilai ringgit Malaysia kita. Apabila nilai ringgit kita mengukuh dan naik, demand untuk CPO kurang sikit sebab those negara luar yang nak beli CPO daripada kita terpaksa membayar harga yang tinggi sebab ringgit kita dah mengukuh. Jadi dia orang terpaksa demand less lah. Sebab dia orang mungkin dah tetapkan satu million bulan ni untuk beli CPO. Tapi nilai kita ringgit kita mengukuh, so dia orang terpaksa beli sikit. Tapi apabila nilai ringgit kita jatuh, dia orang boleh beli banyak. Sebab dengan satu million tu juga, demand untuk yang beli, katakanlah anggaran yang nak beli tu, dia boleh dapat lebih lah. So dia pun boleh demand lebih lah. Macam itulah dari segi kalau ringgit Malaysia. Okay. Produk lain yang ada di Bursa Malaysia adalah yang syariah satu saja. Ya, syariah satu saja, CPO, FGLD ni gold, pasaran hadapan emas tak patut syariah sebab dia gold is a ribawi item dan dia tak ada physical delivery. FKLI, index yang tak patut syariah juga sebab index ni terdiri daripada komponen-komponen yang tak syariah. 30 stock tu ada yang tak syariah.
Eftin, of course, komoditi yang halal, tapi dia sebab tak ada physical delivery, so dia jadi tak syariah juga. Okay, antara produk pasaran hadapan yang lain antarabangsa dekat New York Stock Exchange, dekat Chicago Board of Trade, dekat apa nama? Chicago Board of Exchange, kita ada soybean oil, crude oil, copper, natural gas, corn, platinum yang kita boleh trade juga. Walaupun tak ada badan macam Suruhanjaya Sekuriti Malaysia yang mengatakan benda ini conform syariah, tapi kita mengaplikasikan apa sebab-sebab yang CPO menjadikan syariah, so kita aplikasikan kepada produknya. So as long as dia ada physical, as long as dia ada, dia bukan ribawi item, produk dia halal, dia bukan gold and silver, so dia syariah lah. Kita menggunakan hilaf macam tu lah. So jika buka akaun, produk-produk ini juga boleh didagangkan lah dengan platform kita RHB, AOCTS ataupun CK Junior Stock. Okay. Tapi dia punya margin dan spesifikasi dia of course berbeza. So kalau nak tahu detail, dia lain lah. Macam soya, satu tick dia USD 6, CPO satu tick RM25, crude oil satu tick $10, copper satu tick $12.5, natural gas USD 10, corn $12.5, platinum $5. Dia berbeza-beza. Margin dia pun berbeza-beza. Okay, so fokus kita dekat CPO, kita go through CPO dulu, tengok spesifikasi dia. Sekejap ya, macam ada basis. Sekejap ya, ada lain tanya sekejap. Tak sihat Allah. Sekejap kali dah beritahu. Sekejap. Ya, sikit. Boleh. Okay, kita sambung dulu. Kat mana tadi? Okay, ringkasan spesifikasi ya. Sekejap. Oh, dah ada Cik Faris kan? Okay, kalau dah lebih daripada dua orang ni, saya kena mute kan. Kalau ada nak tanya nanti, unmute yourself eh. Okay. Dia akan tanya daripada masa ke semasa lah untuk apa. So, kalau ada soalan. Okay.
Ringkasan spesifikasi minyak sayur mentah satu tik ataupun satu poin ataupun satu mata bersamaan RM25. Cakap kenapa RM25? Sebab satu kontrak tu bersamaan dengan 25 tan. Kontrak tamat expired pada 12 tengah hari, 15 hari bulan setiap bulan. Jadi saya akan explain detail sekejap lagi. Sesi pagi dia buka 10.30 pagi sampai 12 tengah hari. Sesi petang dia buka 2.30 petang sampai 6 petang. So waktu 12.30 sampai 2.30 petang tu rehatlah. Jadi kalau nak tengok spesifikasi penuh, boleh tengok dekat link ni nanti. Tapi tak ada apa sangat lah. Yang tu biasanya lebih kepada fizikal. Berapa persen you sawit kena apa? Kena bagus tak bagus apa semualah dia punya. Yalah. Okey, keperluan margin. Keperluan margin telah ditetapkan keperluan margin ditetapkan oleh Bursa Malaysia. So kalau ada kenaikan atau penurunan, bukan sebab broker yang nak suka-suka naik atau turunkan. Tetapi kita ikut Bursa Malaysia. Bursa Malaysia naik atau turunkan atas reason-reason mereka yang tersendiri. Jadi alhamdulillah hari ini margin turun daripada 5000 kepada 4000 start lepas market close tadi. So esok dah start dengan 4000 ringgit untuk satu lot. Jadi day trade margin automatically 50% adalah 2000. Day trade margin mesti close position on the same day lah. Okay. Margin call sekiranya jumlah account kurang dari maintenance margin, okay. So kurang daripada 4000 dia akan kira consider margin call lah. Maknanya you mesti top up kalau you masih nak hold position overnight. Kalau you nak tutup, tak ada masalah. So you masih boleh buat day trade. Sebab day trade margin selagi amount lebih daripada 2000, you masih boleh buat trading lah. Tapi mesti tutup position on the same day. Okay, contoh kiraan dia. Katakanlah ni tadi saya dah adjust ni tadi. Sekejap eh. Okay, kat sini dah adjust lagi. Okay, ni anggaran eh. Katakanlah pelabur A memulakan pelaburan ngam-ngam dengan modal 4000 ni tadi. Tak lebih tak kurang, ngam-ngam. Okay. Dia membuat belian kontrak. Katakanlah kontrak sekarang April, minggu depan dia sedang dah tukar Mei. Okay, pada harga 2700, katakanlah harga 2700. Jadi katakanlah yuran broker sebanyak RM40. Anyway, so harinya price naik kepada 2750 dari harga belian semalam. So jadi untung dia 2750 tolak 2700 bersamaan dengan 50 tick. 50 tick kali dengan 50 tick kali dengan RM25 sebab 1 point bersamaan dengan RM25 kali dengan 1 lot tolak dengan fees RM40, jadi dapatlah untung sebanyak 1210. Tambahkan dengan baki akaun anda yang 4000 tadi, jadilah 5210. Okey. So ini kalau untung. So profit tu kan nak withdraw dulu terus ke pun boleh, tak ada masalah. Okay. So contoh kalau rugi pula, sama juga. Kita buat contoh beli sama harga 2700. So esoknya harga turun. Cut loss yang anda tetapkan 2680. Jadi rugi 20 tick. Okay, harga mungkin turun banyak lagi tapi anda set nak cut loss dekat 2680. So apabila negatif 20 kali 25 hari 1 tolak dengan fees lagi, so anda rugi 540. So 4000 tolak 540 consider balance anda 33460. Jadi bila anda nak buat overnight position tak boleh lah. Ataupun kalau katalah anda tak tutup lagi, unrealized losses anda 3460, anda tak boleh overnight lah sebab balance anda, equity anda dah kurang daripada 4000. So kalau nak overnight juga, anda kena top up lah 540 tadi. Sudah cukupkan minimum 4000 tadi baru boleh overnight position bawa ke hari esok ataupun usia dan sebagainya lah. Esok dia tengok pula lagi. Kalau kata jatuh lagi, you kena top up lagi untuk overnight. Tapi kalau kata
dia naik balik, dia positif balik, dia boleh hold lah, tak perlu top up lah. Itu yang kalau cerita margin gam-gam. That's why kita tak sarankan untuk orang deposit gam-gam ikut margin yang di yang diberi. At least kita kena ada buffer sikit. Buffer kalau 2,000-3,000 so supaya kejadian macam ni tak berlaku. So kalau kata tengah floating loss ke apa ke semua, you masih boleh overnight dan sebagainya. Okay. Kalau case macam ni dah 3,460, anda bukan tak boleh trade. Katakanlah anda dah tutup position, anda boleh buat day trade lah. Sebab day trade RM2,000 sahaja. So lebih daripada RM2,000 anda masih boleh buat day trade. Tapi position mesti kena close on the same day. Sorry ya, tak apa, tak sihat sikit ni. Jadi kos-kos urus niaga. Contoh euro brokerage 20 ke 36 untuk intraday, overnight 36 ke 50. Perisian chart, bursa station, RSB Trade Smart, kita ada RSB CQG Desktop, kita ada RSB GTS Ayers, ada chart-chart free lah yang kita boleh gunakan. Kita ada Next View e-signal yang you boleh subscribe tapi charge dia agak mahal. Kita ada Trading View yang popular sekarang ni, ramai yang pakai, ramai yang suka pakai. Okay. Lagi popular daripada Bursa Station lah sekarang. Lepas tu Multiwave Multi Chart ni you kena beli platform dia baru you boleh link kan, you boleh pakai. Lepas tu yang bestnya kalau kita pakai CQG Desktop ni, kita boleh linkkan TradingView, Multiwave atau Multi Chart dengan CQG Desktop ni lah. Okay. Ya, of course yang lain adalah masa untuk melakukan analisis dan untuk melakukan order lah. Okay. Trade kontrak bulan ke berapa? Penting eh, kita gunakan bulan yang ketiga. Okay, macam mana kita ada, yang first kita nak elakkan bulan yang pertama. Sebab kita tak nak berdekatan dengan kontrak expiry. Kita tak nak ada physical delivery. Okay, sebab kita punya aktiviti ni speculating. Speculate ni untuk nak dapat pembezaan harga mata tu je lah. Kita tak nak ambil physical dan sebagainya. Nanti lagi susah. So first confirmkan dengan FBR anda kalau tak pasti nak trade bulan dari bulan apa. Okay. Always tinggalkan bulan yang ketiga saja untuk anda trade. Macam sekarang ni kita cakap contract expired tadi 12.5 hari pada setiap 15 bulan kan. Okay, jadi sekarang ni bulan 2, 13 hari bulan 2, sebelum 15 hari bulan. So 3 bulan dekat hadapan, 2, 3, 4. So kita trade bulan ke-4. Contract April. Contract April 2019. Ini adalah bulan yang ketiga. Okay. Okay, apa akan jadi pada 15 hari bulan 2 ni, pada hari Jumaat ni? Contract bulan 2 akan expire. So jadi automatically hari Isnin depan 18 hari bulan, contract bulan pertama akan jadi March. So bulan kedua akan jadi April. Tadi April adalah bulan yang ketiga. So sekarang automatically April jatuh ke bulan kedua. So of course Isnin depan kita dah trade bulan Mei. So pastikan kita delete April dan kita masukkan Mei punya contract pula. Okay. Yang ni lagi satu cara nak tahu, pergi dekat Bursa Malaysia pun boleh. Contoh kalau sekarang tak payah tengok ini tak payah tengok slide ni. Contoh kalau yang sekarang ni kita pergi Bursa Malaysia. Okay. Hari ni punya tarikh 13 Februari. So anda nampak tak CPO April. Dia tulis kat sini CPO April. So maknanya April adalah bulan yang ketiga yang kita trade. Katakanlah anda tengok hari Isnin, anda akan dapat Mei dekat atas ni. Mei. Okay, tu salah satu cara juga nak tengok. So tak perlu risau kalau siapa yang kau dengan saya tu memang saya akan remind lah bila masa kontrak tu akan berubah. Dan especially kalau 15 bulan tu, setiap bulan tu kita akan tukar.
Itu ya. Of course, you punya kawan-kawan pun akan kecoh. Eh. Okay. So, itu sebut sedikit tentang yang CPO yang asas-asas. Kita go to term dalam trading asas dan technical analysis sikit. Terma ni esok kita sambung. Hari ni saya explain sikit je. Breakout maksud dia sini. Contoh kita ada satu range price. Ni price dia sampai je dekat support dia pantul. Dia sampai kat support dia pantul. Pup, tiba-tiba dia break. Nah, ini kita panggil breakout. Contoh kalau market sideways, dia duduk range dalam range yang sama je. Lepas tu tiba-tiba zoom, dia gerak. Ini kita panggil breakout. Okay, retracement atau pullback pula, price dia takkan naik sedih satu hala. Dia mesti ada retracement walaupun dalam keadaan uptrend. Ini yang kita panggil retracement ataupun pullback yang jatuh sikit ni. Kalau menurun pula, dia macam ni. Ini kita panggil retracement ataupun pullback. Long adalah buy, short adalah sell. Terma-terma yang dipakai. Kalau buy, nak pakai buy dan sell pun boleh, tak ada masalah. RRR ni, risk return reward ratio. Risk return reward ratio ni, risk return. Lebih kurang situ lah nisbah dia. So kalau kata satu nisbah dua, anda willing to lose RM1 untuk dapatkan RM2. Okey lah. Anda at least satu nisbah dua ataupun satu nisbah tiga lagi bagus. Anda willing to lose RM1 untuk dapatkan RM3. Risk nisbah yang betul. Jangan terbalikkan, risk lagi tinggi daripada return. Itu salah. So, sebagai contoh, anda letak stop loss 10 point, pastikan TP anda 20 point ataupun 30 point. Tentulah. Okay. Jangan tak ada stop loss. Okay, technical analysis yang kita cover sedikit ini basic asas yang diperlukan, yang perlu anda tahu untuk anda go through the next webinar dengan nanti dengan Afiq. Esok masih lagi dengan saya yang bahagian platform dengan bahagian order, sedikit sebanyak tambah dengan terminologi tadi. Tapi after that you akan ada webinar dengan Cikgu Afiq juga. Lepas tu you akan ada kelas fizikal lah. Beberapa webinar, lepas tu baru ada kelas fizikal yang begitu. Yang anda tahu, yang akan anda pergi belajar. Indikator ni, saya nak cakap kita cover moving average, apa yang perlu anda untuk belajar je lah. Maknanya kita, yang paling penting sebenarnya untuk hari ni senang cerita, candlestick. Major reversal candle. Itu kalau boleh anda hafal. Okay. So, apa technical analysis? Technical analysis adalah alat untuk mengkaji pergerakan pasaran dengan menggunakan carta atau dengan menggunakan chart. So, apa itu jenis-jenis chart? Jenis-jenis chart ada 4. Satu candlestick, 2 bar chart, 3 line chart, 4 point and figure. Yang kita akan pakai adalah candlestick yang macam ni. Okay. Ini kita akan terangkan balik secara detail sekejap lagi. Sebab kita memang akan pakai candlestick. Okay. Yang bar chart dia tak ada body. Dia ada high close, open low saja. Ini antara chart jenis chart yang lain lah. Line chart pula dia ambil close je. That's why close tu disambungkan dia jadi satu line je. Okay. Manakala point and figure, kalau price naik dia XXX. Kalau price turun dia OOO. Macam tu. Okay, dia pelik sikit. Okay, untuk candlestick tu kita akan berbalik-balik untuk secara detail . Untuk seterusnya, support ataupun sokongan, resistance ataupun halangan. Yang ini di mana price kita nak kenal pasti. Di mana price selalunya akan ada support ataupun ada resistance. Contoh dia macam ni. Support dia macam ni . Contohlah price naik, dia jatuh. Dia jatuh je area ni dia akan naik. Dia jatuh je area ni dia akan pantul. Dia jatuh je area ni dia akan pantul. Lagi banyak dia jatuh dekat area yang sama dan dia pantul, maknanya kita boleh kata ini adalah support. Ataupun resistance. Kalau resistance, sokongan. Kalau resistance pula dia sampai je level ni dia mesti nak jatuh.
Sampai je level ni lebih kurang dia jatuh. Level yang sama dia akan jatuh balik. So menandakan dekat sini adalah resistance area ataupun halangan. Ada seller menunggu dekat sini untuk menjual. Okay, ada buyer menunggu dekat sini untuk membeli. So itu support. Okay, ni support, ni resistance eh. Okay, apa akan jadi apabila support menjadi resistance? Okay, dia pecah, dia breakdown. Okay, ni support. Tiba-tiba dia break. Boom. Breakout tadi lah. Okay, breakout. Lepas dia dah break, dia pergi balik. Yang ni dia jadi resistance balik. Okay, level ni kita panggil SBR. Support become resistance. SBR area. Okay, level yang jadi support boleh juga menjadi resistance. Kena ingat. Okay. Apa pula berlaku kalau dia break ni? Break eh? Break. Lepas tu dia datang balik kat support tu. Dia jadi support lah sebab dia dah break. Dia dekat belah atas pula. Okay. Kalau yang ni belah bawah ni tadi dia masih resistant. So yang ni resistant, yang ni jadi support. Resistant become support. Kita panggil RBS. Tu kena ingat. Area-area ni lah. Okay. Okay. So macam mana kita nak kenal pasti harga support dengan resistor ni? Okay, macam mana nak kenal pasti? Yang first, dia menggunakan harga yang berulang. Lebih lama dan banyak harga berulang, lebih kuat para sokongan support dengan resistor tu tadi. Kita boleh menggunakan Fibonacci retracement, kita boleh menggunakan trend line dan juga kita boleh menggunakan moving average. Okay, kita go through satu-satu eh. Kita pergi kepada harga yang berulang dulu. Okay. Tengok kan dia lebih kurang area yang sama. Jadi resistance, break. Lepas tu break. Break kat sini, breakout. Ini dia jadi support tak? Dia support balik. So dia harga yang sama, dia berulang. Pakai area sini pun sama. Touch banyak kali, area support. Area resistance. Nampak eh? So dekat, kita always look to the left untuk tengok adakah di sini merupakan support punya area ataupun di sini merupakan resistance punya area. Kita boleh juga tarik macam secara menyengat, macam trend line. Okay, dia juga merupakan support dalam keadaan menaik. Okay, trend line. Ini juga merupakan resistance dalam keadaan menurun. Okay. Nampak eh? Okay. So itu contoh. Kalau ada lagi banyak dia touch to the area support ataupun resistance dekat area yang lebih kurang sama, itulah kita panggil support, itulah kita panggil resistance. Okay, dengan menggunakan Fibonacci retracement, katakanlah ini saya kena besarkan. Okay, Fibonacci retracement. Jangan risau, Fibonacci retracement ni merupakan satu tools technical yang di mana anda boleh ambil je dekat dalam chart ni dan applykan je, tarik daripada bawah ke atas apabila market dalam keadaan naik. Tetapi anda boleh tarik dari atas ke bawah apabila market dalam keadaan menurun untuk tengok retracement level. Okay, dia auto, dia akan keluar semua level-level ni sendirilah. Okay, katakanlah kita nak, dia tarik daripada high ke low dari segi wave dia. Kita anggap ni tak ada. Okay, ni low, ni high. Okay, sebelah kanan ni kita anggap tak ada lagi eh. So jadi kita tarik daripada sini sampai sini. Kita nak tengok dekat mana dia berhenti. Oh, dia berhenti kat sini. Dia boleh berhenti dekat dia berhenti dekat 38.8%. Dia boleh berhenti juga kat 50%, 61.8% ataupun 78.8%. Jadi macam mana kita nak tahu dia betul-betul berhenti kat situ? Kita tengok candlestick reversal. Candlestick reversal ni sangat penting, kejap lagi mesti kena hafal. Sebab dia merupakan kombinasi. Okay. Lepas tu, okay, dah dapat low yang ni pula, kita tarik pula. Dah terjadi je naik kenaikan kat sini, contoh yang dah retrace ni, kita dah masuk buy.
stock loss bawah tu dia dah naik, lepas tu kita tak tahu dia nak retrace ke mana lagi. So kita pun tarik daripada bawah ni ke atas ni. Jadi dia keluar level-level-level dia. So kita tengok dia berhenti dekat Fibonacci 61.8. So ini merupakan support area lah, support retracement dia. Dan kita juga tengok dia boleh respect dekat 50% punya area. Area ni. Okay. So macam mana nak tengok kombinasi dengan candlestick reversal. Candlestick reversal, sekejap lagi kita masuk, ingat candlestick reversal kena hafal. Tu baru dia akan nampak clear. Okay, tu kalau Fibonacci. Macam mana dengan moving average? Moving average, nanti cikgu akan bagi anda apa nama moving average yang dia pakai lah, yang untuk teknik beliau lah. Okay. So yang ini saya just bagi contoh, ambil 200 moving average, aplikasikan dekat 60 minit. Boleh nampak moving average sebagai support. Support. Dia break. So breakout lah ni eh. So dia jadi resistant. Resistant. Itu all the way. So jadi resistant. Okay, breakout. Jadi support. Jadi support. Jadi support. Jadi support. Okay, nampak jelas eh. So yang ni boleh jadi support and resistor juga untuk moving average. So cara nak tengok sebenarnya bawah daripada moving average ni kira consider downtrend, atas moving average consider uptrend. Okay. Dan lain-lain ni juga boleh dianggap sebagai support and resistor. They respect to the price punya label. Okay. So biasanya orang akan cari sell dekat bawah moving average dan cari buy dekat atas moving average. So that's why candlestick reversal penting. Dekat sini kita tengok dia dah touch. So kita masuk buy. So loss bawah ni je. Pastikan ada candlestick reversal lah. Menandakan candle-candle tu nak naik. Kalau tak, dia mungkin tembus. Okay. Contoh yang macam tak jadi macam ni. Kita nak masuk sell kat sini. So loss atas ni. Ha, kena lah so loss rendah. Ha, dia, sebab dia tak turun. Sebab candle kat sini candle kuat untuk buy. Okay. Macam itulah dia. Okay. Sebelum kita pergi candlestick, kita cerita sikit pasal trend. Trend terbentuk dalam chart. Bergerak secara menaik, menurun dan ke sisi. Dia naik, turun, flat ataupun sideways. Terbentuk dalam keadaan zigzag. Uptrend yang terbaik bergerak secara 45 darjah eh, tengah-tengah hari, tarik tengah dan lebih kurang 45 darjah. Dia landai sikit, dia tak terlalu tajam ke atas, dia tak terlalu landai, dia tengah-tengah. Okay, trend ada tiga arah, uptrend, downtrend ataupun sideways. Macam mana kita nak determine trend, uptrend ke downtrend ke, kita tengok higher high, higher low. Kalau selagi dia buat higher high, okay, low ni lagi tinggi daripada low ni. High ni lagi tinggi daripada high ni. So selagi dia buat macam tu, dia adalah uptrend. Kalau downtrend pula, okay, high ni lagi rendah daripada high ni. Low ni lagi rendah daripada low ni. Okay, dan seterusnya. Dia selagi dia buat macam tu, itulah merupakan masih lagi continue downtrend. Ini sideways. Okay. Price high low lebih kurang sama dekat situ je. Sampailah kita nak tunggu dia breakout. Okay. Trend is your friend at 7 at the end when it bends. Okay, ini antara bejo-bejo trend. Ini tak 45 darjah, terlalu steep. So bahaya sikit untuk entry dalam keadaan menaik. Tapi kalau dia jatuh pecah, dia punya support tu, lajulah dia jatuh dia. Yang ni lebih sihat lah. 45 darjah. So kita boleh cari entry buy pembeli dia touch lah. Okay, ini antara medium-medium trend dekat daily. Ini antara short term trend. Kita boleh tengok balik. Trend ni nak sambung dia daripada bawah. Low, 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 low ni sambung je satu garis. Kalau high, dia sambung je belah atas high. So. Okay. Okay, trend line juga boleh dianggap sebagai boleh
apa dianggap sebagai support ataupun resistance. Area support, area resistance. Okay. Nampak eh. Support, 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 support. Dia dah jadi resistant. Support dia dah break. Okay, trend line dia dah break. Lepas tu dia dah jadi resistant. Okay, Japanese characteristic. Ini yang paling perlu kita tahu lah. Ya. Yeah. Okay, sambung. Alright, Japanese candlestick. Chart eh. Okay. So, dia ada high, close, open, low. Okay. Yang bawah ekor ni, low dia. Yang atas, high dia. Color body dia, kalau open lagi rendah daripada close, open rendah, close tinggi, maknanya bullish lah. Color body kebiasaan hijau ataupun putih. Okay. Manakala, kalau open tinggi, close rendah, bearish lah. Maknanya harga nak jatuh lah. Candle yang bearish lah. Bermaksud, bermaksud pula, apa nama, color dia merah ataupun hitam. Okay. Chart ni ada banyak-banyak, ada macam-macam time frame. Contohnya kalau kita tengok 60 minit punya time frame, satu body, satu candle ni, satu candle ni terbentuk dalam 60 minit. Kalau kita cakap, kita tengok daily punya chart, satu candle terbentuk dalam satu hari. Kalau kita tengok 5 minit, maknanya satu candle terbentuk dalam 5 minit. Okay. Reversal candle pattern. Ini ada bullish, ada bearish, dia ada pair-pair dia. Yang ni yang kena hafal sebab kegunaan dia sangatlah banyak. Okay. Nanti print, saya bagi slide ni, nanti print tampal lah dekat dinding rumah ke, dekat tempat trading desk anda ke, untuk anda senang ingat. Okay. Jadi yang pertama, pin bar ataupun hammer, kaki di bawah lebih panjang daripada badan dua kali. Okay, kat sini eh. Sesuai digunakan bila trend kuat, tidak sesuai untuk counter trend. Maknanya kalau kata pimbar ni untuk buy lah, untuk naik. Kalau uptrend, you boleh gunalah. Kalau downtrend, kalau boleh jangan gunalah pimbar. Okay. Dia punya karakteristik dia, ekor dia panjang dua kali daripada badan dia. Okay. Ini pun pimbar juga, tapi kita panggil bearish pimbar lah ataupun shooting star. Okay, dia nak jatuh ke bawah. Karakteristik dia sama, tapi dia terbalik. Dan dia selalu kita jumpa belah atas. Nak harga nak jatuh. Jadi bearish signal. Bullish outside bar ataupun bullish engulfing ataupun morobuzu. Candle kanan dia besar. Menutupi sebelah candle kiri. Nombor dua sebelah kiri dia. Ini merupakan bullish ya. Sebab yang ni besar. Candle putih dia besar. Candle hijau dia besar. So nak naik ya. Dia punya syarat candle kanan menutupi. Candle ni mesti menutupi candle sebelah. Seterusnya bearish outside bar. Sama macam tadi, cuma yang ni hitam ataupun merah di sebelah dia. Kena kadang menutupi sebelah kiri juga, so bearish sign lah harga nak jatuh.
Ah. Terus dia. Inside bar ataupun kita panggil harabi. Dalam bahasa Jepun maksud dia perempuan mengandung. So dia terdiri daripada dua kender, tak kira dia ada kat atas ke, kat bawah ke, tengah ke. Dia kender sebelah kiri betul-betul kena meliputi kender sebelah kanan dia. Kita balik. Tadi kender sebelah kanan. Okay, jadi kender sebelah kiri. So dia punya sifat dia harami terbentuk daripada dua kender. Kender yang pertama mesti punya ibadah yang besar. Yang kedua mesti kecil. Dan dia diliputi, dan dia digaf oleh yang pertama. Okay. Dia tengok mana bar punya color. Untuk dia punya, dia punya signifikan. Kalau bullish inside bar ataupun bullish haram ni, kender kiri menutupi kender kanan. Dia punya, ni sama lah, kender kiri menutupi kender kanan, tapi tengok mata bar dia warna merah. Oh, maksudnya warna hijau. Bullish kender lah. Kender menunjukkan sign nak menaik. Ini terbalik, bearish kender menunjukkan bearish harami ataupun bearish inside bar nak jatuh lah. Okay. Morningstar. Morningstar terdiri daripada tiga candle. Morningstar ataupun sunrise lah. Morning sebelah morning dia sunrise lah. Matahari naik. So dia terbalik. Dia macam U-turn sikit. Jatuh dulu lepas tu naik balik. Jika ada gap dia kuat. Kalau tak ada gap boleh juga gunakan. Tapi yang ada gap lagi kuat. Yang gap bermaksud gap tu maknanya candle lain-lain. Kat sini-sini dia ada gap. Okay. Dia lebih strong lah. Okay, ni sign harga nak naik. Nak turnover. Kalau evening star pula ataupun bearish punya signal, evening belah petang, so sunset, matahari terbenam lah, iaitu. Sama juga kalau ada gap, kuat. Kalau tak ada gap, kuat. Kurang kuat tapi tetap boleh gunakan. So ini merupakan signal upgrade, iaitu. Nama bottom bar pastikan kaki dia selari kat belah bawah. Okay. Tu dia punya syarat. Lepas tu kandang sebelah kandang ni mesti besar daripada kandang sebelah kiri dia potong. So kalau ada sign ni harga nak naik. So reversal candle jugalah untuk menandakan tanda nak naik. So signifikan dia kalau anda jumpa any of sorry satu lagi. Double top bar. Candle ni kaki sebelah atas pula dia selari yang sebelumnya. Ini merah sebelah kanan ni lebih besar daripada ini. So ini double top bar dia bearish signal. Merupakan harga nak jatuh. Jadi candle-candle ni semua kalau anda jumpa dekat support area ke, ada jumpa dekat trend line ke, jumpa dekat Fibonacci area ke, ada jumpa dekat moving average ke, anda boleh combinekan untuk entry lah. Maknanya ada signal lah dekat situ. Ada reversal sign yang menunjukkan mungkin harga dah bottom nak turn around. Harga dah peak nak turn around ke bawah. Harga dah bottom nak turn around naik ke atas. So kebetulan pula ada support ataupun ada Fibonacci tadi. Ataupun ada trend line tadi. Ataupun ada moving average tadi. So dia ada dua benda yang kena tengok. You boleh tengok dan boleh aplikasikan. Ha, ini antara asas yang nak kena tahu lah. Tu kalau boleh hafal sebab itu antara benda yang apa nama yang memang akan diulang-ulang juga dalam kelas nanti lah. Okay, apa tu moving average? Moving average saya tunjuk dia punya contoh sikit. Katakanlah harga tutup 9, 12, 13, 14, 15, 16, 17. So katakanlah saya nak ambil 5 hari moving average. So kita akan ambil 5 hari punya closing. Yang pertama, bagi kepada 5 jadi 13. Jadilah satu titik. Yang kedua seterusnya 14. Jadi satu titik yang 5 hari ketiga yang seterusnya start daripada 13 pula. Sampai 17. Jadi 5. So titik-titik itu disambung jadilah moving average 5 hari. Kalau 20 hari maknanya 20 hari lah punya. Kalau 200 hari macam saya gunakan contoh tadi maknanya 200 hari punya moving average. Okay. Kelebihan moving average bila market trending. Manakala kekurangan dia bila market sideways. Okay. Sebab
bila market trading, bila dia cross price cross, dia akan maintain sini naik. So kat sini kita dah buy, kita hold je lah. Okay, tapi kalau market black sideway, okay, ni moving average ni. Price naik, turun, naik, turun, naik, turun. Dia susah sikit lah. So setiap benda tu dia ada kelebihan dan kekurangan dia. Kegunaan dia biasanya untuk kena pasti support. Macam tadi saya cakap, dia boleh act as a support and a resistance. Dan cara guna dia, of course, kalau moving average ni, beli di atas line moving average, jual pula di bawah line moving. Jadi itu untuk hari ni. Esok kalau kita ada lagi, tak sambung. Sorry saya terpaksa laju sikit sebab berapa sihat. Suami pun makin nak hilang. Jadi Cik Faris ataupun Cik Fuad, ada tak apa-apa soalan dia nak tanya berkenaan hari ni? Nak tak boleh. Cara tu nak jawab soalan. Kalau esok kita akan cerita pasal sistem, kita akan cerita pasal order type, kita akan sambung dengan terminologi. Yang ni nanti saya akan record, saya dah record, saya akan update. Saya akan upload dan saya akan share link dia untuk you guys tengok lagi. Dan slide pun saya akan share lah kalau nak go through again. Saya simpan boleh print. Macam Cik Fuad dengan Cik Faris, ada tak soalan ke ataupun tak jelas kat mana-mana, saya cuba explain lah. Kalau kata tak tahu lagi apa nak tanya ke apa ke, lepas ni pun boleh tanya lagi. Boleh PM personally, boleh tanya dalam group. Tak ada masalah. Okay, slide dah share. Nanti saya akan share video pula. Lepas ni saya akan tunggu dia download dulu. Okay, kalau belum nak ada soalan lagi, tak apa. Kumpul, tanya balik dekat webinar esok. Esok dengan saya lagi. Saya akan cerita sistem terminologi dengan order type. So, masa tu kalau ada apa yang rasa nak flashback balik kejap lagi, ada free time nak tengok balik, rasa macam oh tak jelas ni ke apa semua, esok tanya balik. Sebab saya nak panjang-panjang pun tak berapa nak sihat. Cik Faris dan Cik Fuad, kumpul je dulu soalan. Nanti ada soalan, tanya PM ataupun tanya dekat esok punya webinar je lah. Nanti saya terus jawab. Okay. Kalau tak ada apa-apa, saya minta maaf. Laju sikit hari ni, betul saya akui. Lepas tu, okay, sebab saya tak berapa sihat, saya cuba cepatkan sikit nak habiskan.
saya akan kita akan jumpa lagi esok. Kalau ada soalan apa-apa boleh boleh tanya dekat webinar esok. Tengok balik slide dan tengok boleh tengok balik video sekejap lagi, saya akan bagi link. So, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.